Okey assalamualaikum dan selamat datang pendengari. Selamat Okey, kasih eh kerana tunggu uh, hari ini um, saya bersama dengan anak guam uh, Ustaz Zahrudin Muhammad uh, kita hadir ke mahkamah kerana beliau telah dituduh di bawah seksyen 145 a uh, kanun keseksaan uh, dan nanti saya akan uh, kongsikan uh, kes apa ni pertuduhan ya um, ini adalah untuk uh, berada di dalam satu perhimpunan yang uh, yang apa ni yang tidak sah unlawful assembly section 145 dan uh, beliau telah uh, menyatakan bahawa beliau uh, tidak bersalah dan minta bicara dan um, telah dikenakan jamin sebanyak sejumlah RM2000 Okay, tarikh akan datang pada 24 hari bulan. Uh, kami ingin beritahu bahawa section ini, section 145 ah uh, kita jarang sekali dengar section 145 digunakan kepada sesiapa uh, dan section 145 ni adalah satu saki baki section yang dikatakan outdated ya eh, ataupun obsolete. Uh, Ustaz Zaharudin sebenarnya telah pun memfailkan satu um, cabaran di mahkamah melalui saman pemula uh, saman pemula ini adalah untuk mendapatkan satu perintah yang akan menyatakan section 145 ini uh, adalah satu section yang tidak berperlembagaan. Kenapa kita cakap ia tidak berperlembagaan? Kerana ia akan menghalang dan menghadkan hak berhimpun. Dan kita sangat uh, terkejut ya bahawa kerajaan madani ini telah menggunakan seksyen yang dikatakan tak pernah digunakan jarang sekali lapuk untuk aktivis-aktivis yang ingin menyuarakan isu mereka di Kampung Sungai Baru. Kenapa uh, mereka menggunakan seksyen ini sedangkan telah diberi jaminan bahawa semua rakyat ada hak untuk berhimpun secara aman dan Selama ni kita ada kes-kes uh, yang di uh, di bawah uh, perhimpunan aman Akta perhimpunan aman Jadi kenapa pula macam ikut belakang Tiba-tiba guna seksyen 145 Sedangkan akta perhimpunan aman telah diumumkan Kita boleh berhimpun di mana-mana sahaja secara aman Tanpa perlu apa-apa permit So bagaimana pula Uh, Ustaz Zaharuddin sekarang ni didakwa di bawah kes Seksyen 145. So kita telah masukkan satu saman pemula dan uh, akan mencabar dan memohon untuk dapatkan satu deklarasi bahawa seksyen ini adalah tidak berperlembagaan di bawah fasal uh, uh, 10.1. Okey? Dan saya nak share satu perkara. Kenapa ramai turun pada hari tersebut tidak sebagainya sebelumnya? antaranya ialah saya cukup kesal sebenarnya dengan pihak berkuasa apabila saya lihat seolah-olah tidak ada satu tindakan terhadap satu laporan polis yang telah dibuat oleh penduduk berkenaan dengan satu whatsapp yang dibelas kepada orang ramai dan whatsapp itulah bagi saya yang menyebabkan ramai yang turun yang saya sebenarnya tak kenal dia orang jadi saya bacakan ya, whatsapp yang telah dibuat laporan WhatsApp tersebut berbunyi satu job santai just datang meramaikan majlis pembangunan di Sungai Baru 11 hari bulan September jam 9 pagi hingga 12:30 hari makan dan minum semua bagi berminat sila PM bagi nombor IC nama penuh nombor phone payment RM70 WhatsApp atau call untuk keterangan jadi mesej ini jelas menghimpunkan orang ramai yang kami pun tak kenal. Siapa yang datang pada hari itu sebenarnya? Yang keduanya, kami cukup tegas menafikan dan mengecam tindakan ganas. Itu bukan sebahagian daripada apa yang penduduk inginkan dan saya sendiri pun mengecam tindakan ganas ini. Siapa yang buat? Itu persoalan. Okey. Jadi pada hari tersebut, sebenarnya saya tidak berhimpun, tapi terhimpun. Sebab apa terhimpun? Saya sampai ke kampus baru tiba-tiba ada sekata orang ramai. Yang ketiganya ialah siapa yang mendapat keuntungan daripada provokasi ini? Saya tegaskan bahawa penduduk rugi. Saya sendiri pun of course lah tak pernah kena lokap sepanjang daripada zaman uh, apa nama Mahathir jadi PM dulu sampai hari ni tiba-tiba kena lock up kena dakwa